Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Akil Fakri bin Hisham ingin memberi pengenalan tentang masalah agresif di kalangan remaja pada masa kini. Masa remaja adalah suatu masa di mana remaja dalam keadaan yang labil dan emosional. Timbulnya perilaku agresif pada remaja biasanya terjadi kerana pelbagai faktor. Faktor keluarga merupakan salah satu aspek penting yang terkait dengan pola perilaku agresif remaja yang semakin menular di luar sana. Tindakan agresif di kalangan remaja cenderung meningkat dan meresahkan warga masyarakat sekitarnya. Sebagai contoh, terjadi pergaduhan antara pelajar yang dapat terjadi di mana-mana sahaja, seperti di jalan-jalan, di sekolah, bahkan di komplek perumahan dan sebagainya. Hal ini kerana mereka terlalu mencampur adukkan tingkah laku dengan permasalahan yang berpunca daripada ibu bapa maupun keluarga yang telah bercerai. Hal ini terjadi biasa. Tingkah laku yang dibawa sehingga tidak dapat mengawal diri sendiri menyebabkan rosaknya budaya maupun masa depan remaja. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Susu Faradila binti Ahad, memegang nombor matrik D211315. So hari ini saya akan membentangkan tentang latar belakang kajian. Iaitu tujuan kami melakukan kajian ini ialah untuk mengenal pasti masalah sikap agresif remaja yang berasal dari keluarga bercerai dan juga remaja yang berasal daripada keluarga yang utuh. Dalam kajian ini terdapat beberapa peranan penting untuk menyelesaikan masalah. Terutamanya adalah fungsi dari keluarga tersebut, fungsi daripada keluarga tersebut untuk menghindari anak-anak daripada anak menjadi stres dengan mengelakkan pergaduhan di hadapan anak-anak. Tujuan kajian ini juga untuk mengetahui perbezaan remaja yang berasal dari keluarga bercerai dan juga keluarga yang utuh. Diperoleh ialah 221 subjek yang berada di wilayah Jakarta Barat. Menurut Kartonos 1995, perkelahian antara pelajar mulanya hanya bersifat kenakalan sahaja kerana didorang oleh rasa ingin tahu dan mendapat pengaruh buruk dari lingkungan, maka perilaku tersebut berkembang menjadi tindak kriminal dan tidak jarang akibat perkelahian tersebut membawa korban jiwa. Hal yang terjadi pada saat tawuran sebenarnya adalah perilaku agresif dari seorang individu atau kelompok. Agresi itu sendiri menurut Mears 1993 didefinisikan sebagai suatu cara untuk melawan orang yang sangat kuat, berkelahi, melukai dan menyerang, membunuh atau menghukum orang lain, atau secara singkatnya, agresi adalah tindakan yang dimaksudkan untuk melukai orang lain atau merosak milik orang lain. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Afiq Syauqi bin Khairul Anwar. Nombor matrik D193-11871. Hari ini saya akan menceritakan tentang salah satu subtopik daripada tajuk proposal kami, iaitu tentang permasalahan kajian. Permasalahan kajian bagi tajuk kami adalah penelitian dari ekspresi emosi yang menyebabkan berlakunya masalah sosial yang semakin menular di antara golongan remaja. Hubungan personaliti dengan tingkah laku yang agresif dalam kalangan remaja sehingga berlakunya tingkah laku yang berisiko tinggi. Daripada beberapa kajian mengenai perilaku agresif remaja tumbuh dan dibesarkan daripada keluarga yang bercerai.
Berlaku agresif menjadikan golongan remaja semakin berpecah belah antara satu sama lain. Tindakan yang menyebabkan terjadinya perkara yang tidak menyenangkan bagi masyarakat yang mempunyai persekitaran yang mempunyai remaja yang bermasalah tingkah laku yang berisiko tinggi ini. Ini membuatkan masyarakat menjadi semakin bingung kerana tingkah laku agresif ini boleh membahayakan kehidupan orang lain. Assalamualaikum, saya Ismail Zamti Yusof, nombor matrik D2113599. Saya akan membentangkan tentang objektif kajian kami, iaitu mengenal pasti faktor yang menyebabkan berlakunya tingkah laku agresif terhadap remaja daripada ibu bapa bercerai di Malaysia. Objektif kajian yang kedua adalah mengenal pasti peranan penting keluarga maupun ibu bapa terhadap remaja. Objektif yang ketiga adalah mengenal pasti kesan perceraian terhadap kanak-kanak. Persoalan dari kajian ini yang kita orang perolehi adalah, adakah faktor utama tingkah laku agresif ini daripada ibu bapa bercerai? Metodologi kajian ini adalah melalui sebuah penyelidikan yang bersifat kualitatif. Data kualitatif ini berbentuk sebuah pemerhatian dan juga analisis dokumen. Penelitian ini bertujuan untuk mengenal pasti seberapa besar masalah agresif pelajar yang berasal dari keluarga bercerai dan juga remaja yang berasal daripada keluarga yang utuh. Berdasar data hasil pengukuran terhadap sampel, daripada penelitian tersebut, beberapa gambaran mengenai sampel kemudian menggunakan statistik inferensial untuk menarik kesimpulan mengenai karakteristik populasi melalui karakteristik yang dimiliki oleh sampel penelitian. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Manakala sorotan kajian adalah bahagian ini membincangkan tentang kajian lepas yang berkaitan dengan hampir sama dengan tajuk kajian yang dikaji, iaitu perilaku agresif remaja di latar belakang keluarga. Bahagian ini dibuat kerana membantu pengkaji untuk mendapat maklumat-maklumat yang berkaitan dengan kajian dikaji untuk dijadikan bahan sokongan tajuk ini. Berdasarkan kajian-kajian lepas dikaji oleh pekaji, iaitu data di Polterbis Yogyakarta tahun 2008, iaitu bertajuk Pencegahan dan Penanganan Perilaku Agresif Remaja melalui Pengelolaan Perasaan Amarah. Perilaku agresif di kalangan remaja, khususnya pelajar sekolah menengah atas, dari tahun ke tahun semakin meningkat, baik daripada jumlah maupun variasi bentuk perilaku agresif yang dimunculkan. Di dalam kajian lepas ini, mereka menceritakan tentang perasaan marah yang diikut-ikut sehingga berlakunya perilaku agresif yang membahayakan diri sendiri dan orang sekeliling. Kajian yang ketiga dari Ahmad Yanizon dan Vina Sasriana pada tahun 2018 yang bertajuk Penyebab Munculnya Perilaku Agresif pada Remaja menunjukkan beberapa persamaan yang boleh berkait rapat dengan kajian yang dikaji. Keadaan remaja di Indonesia saat ini sangat memprihatinkan. Hal tersebut dapat dilihat di kondisi remaja saat ini yang cenderung lebih bebas dan jarang memperhatikan nilai moral yang terkandung dalam setiap perbuatan mereka lakukan. Remaja mempunyai sifat yang cenderung lebih agresif, emosi tidak stabil dan tidak bisa menahan dorongan nafsu. Ini lebih kepada dorongan nafsu seperti mereka terikut-ikut nafsu, emosi, panas baran, sehingga berlakunya perilaku agresif ini. Apabila berlakunya perilaku agresif, remaja tidak teragak-agak dalam berlaku dengan perkara yang tidak diingini, seperti boleh membunuh, boleh membahayakan orang sekeliling seperti itu. Yang terakhir adalah dari Herlop tahun 1980 yang bertajuk Hubungan Prasangka dan Frustasi dengan Perilaku Agresif Remaja. Di dalam jurnal ini, individu yang mengalami peralihan dari satu tahap ke tahap berikutnya dan mengalami perubahan baik emosi, fisik, psikis, perilaku serta sering mengalami masalah-masalah. Salah satu masalah yang rentan dihadapi oleh remaja adalah masalah psikososial, iaitu masalah kejiwaan yang timbul sebagai akibat terjadinya perubahan sosial. Perubahan yang terjadi pada diri remaja menuntut mereka untuk melakukan penyesuaian antara keinginan dengan
tuntutan lingkungan, pada masa peralihan masih banyak remaja yang mengalami konflik baik dengan dirinya sendiri maupun dengan orang lain. Di dalam hubungan prasangka dan frustasi ni seperti hubungan bersama kawan, hubungan dengan orang sekeliling. Apabila mereka merasakan timbul perasaan yang tidak suka ataupun diganggu, mereka akan terus mempunyai perasaan marah sehingga berlakunya perilaku agresif yang membahayakan. Itu saja soalan kajian. Yang terakhir yang akan saya sampaikan adalah skop kajian. Di dalam kajian ini, pengkaji telah menetapkan beberapa skop dan batasan kajian berdasarkan permasalahan kajian. Pengkaji telah mengkaji di pelbagai jenis jurnal maupun dokumen dari laman sosial. Terdapat banyak remaja yang berkelakuan agresif atas punca dari keluarga bercerai. Hal ini kerana mereka terlalu terikut-ikut dengan emosi masing-masing yang tidak terkawal dengan baik. Sekian, terima kasih. Seterusnya saya akan menceritakan ataupun menerangkan tentang limitasi kajian untuk bab kami. Yang pertama adalah masa remaja adalah masa di mana remaja berada dalam keadaan labil dan emosional daripada Guru NASA tahun 2000. Menurut Kartono 1995, masa remaja khususnya pada masa pubescence iaitu berusia 12 hingga 17 tahun umumnya mengalami suatu krisis bila remaja merasa tidak bahagia, dipenuhi dengan konflik ataupun masalah, konflik batin, baik konflik yang berasal dari dalam dirinya, pergaulannya maupun keluarganya. Dalam kondisi seperti ini, remaja akan mengalami frustasi dan akan menjadi sangat agresif. Kartono 1998. Tujuan utama dari agresi adalah pelampiasan perasaan marah, kecewa, tegang dan mengatasi suatu rintangan atau halangan yang dihadapinya. Gunarsa 2000. Perilaku agresi remaja dapat disalurkan dalam perbuatan. Akan tetapi, bila tingkah laku tersebut dihalangi, maka akan tersalur melalui kata-kata. Agresivitas yang disalurkan dalam bentuk perbuatan iaitu berkelahi, menendang, memukul, menyerang dan merosakkan benda milik orang lain. Sedangkan agresi remaja yang disalurkan melalui kata-kata ialah sering mengeluarkan kata-kata kotor, makian, menghina, mengejek dan berteriak yang tidak terkendali. Sadar John 2002. Turner and Helmis 1995. Setelah dilakukan analisis data, maka dapat ditarik kesimpulan bahawa remaja yang berasal dari keluarga yang bercerai ternyata lebih agresif bila dibandingkan dengan remaja yang datang dari keluarga yang utuh. Perceraian ini di antara orang tua ternyata membawa dampak yang negatif bagi anak, terutamanya dalam berperilaku. Sesuai dengan yang dinyatakan oleh Harrington pada 2001 bahawa remaja yang berasal dari keluarga yang bercerai memiliki masalah dalam berperilaku, terutama dalam perilaku agresifnya. Dari segi dimensi, agresivitas secara fizik dan verbal, diketahui bahawa remaja juga berasal dari keluarga bercerai juga lebih agresif dibandingkan dengan remaja yang berasal dari keluarga yang utuh. Demikian dapat dikatakan bahawa remaja yang berasal dari keluarga bercerai lebih agresif baik secara fizik maupun verbal bila dibandingkan dengan remaja dari keluarga yang utuh. Sekian, terima kasih.